Bilalah benda ni nak berakhir, rasa letih sangat tu je. Dah keluar result yang second tu, negatif baru saya keluar jumpa anak. Masa tu saya takut gila sebab saya takut saya bagi dekat husband dengan anak. Kalau dulu saya selalu balik macam 3 bulan sekali, bukan balik jumpa mak lah. Memang tak boleh balik sebab PKP kan. Tiada kali nak balik, PKP. Lepas tu nak balik pun risau sebab kita jaga tempat COVID kan. Takut bawa balik kat mak dan ayah.